Boy, selamat datang ke Navy Update. Perbarisan sempena audit kesiapsiagaan Markas Pemerintahan Armada telah diadakan di Padang Kawat KD Pelanduk pagi ini. Perbarisan tersebut telah disempurnakan Panglima Tentera Laut yang berbahagia Laksamana Tan Sri Ahmad Kamarul Zaman. Perbarisan ini melibatkan 250 orang pegawai dan anggota terdiri daripada 10 platun diketuai oleh Komander Azin Baharum TLDM. Audit kesiapsiagaan yang dikendalikan oleh Bahagian Pengurusan Strategik Markas Tentera Laut telah bermula daripada 10 Oktober dan berakhir hari ini. Markas Pemerintahan Armada telah berjaya memperolehi pengiktirafan 5 bintang System Star Rating yang merupakan pencapaian tertinggi bagi audit kesiapsiagaan. Audit ini dilaksanakan ke atas semua markas dan unit TLDM bertujuan untuk memastikan kesemua prosedur kerja dipatuhi serta dilakukan dengan tepat dan berhemah. Saya Lieutenant Izwan Azir untuk Ahoy Navy Update.